Assalamualaikum. Jumpa lagi bersama Dapur Sarah. Hari ni saya nak buat sambal tumis sayur kangkung. Bahan-bahannya ialah macam biasa, cili besar 3 biji, bawang besar separuh, bawang kecil 2 biji, cili dalam 10 biji, ikan bilis. Nanti kita akan goreng dulu. Bahan utama dia ialah sayur kangkung. Mula-mula kita akan buka api dia. Kita masukkan sedikit minyak untuk menggoreng cili nanti. Dan ikan bilis. Minyak dah panas, kita masukkan ikan bilis. Kita goreng sampai rangup ya. Ikan bilis dah masak. Nampak warna kekuningan. Kita angkat. Kita blenderkan bahan-bahan dia tadi. Kecil, kecil besar dan bawang besar. Masukkan sedikit air. Goreng bawang kecil tadi, dah dipotong. Kita tunggu bawang dia masak sikit, dia berubah warna. Kita masukkan cili. Masukkan sedikit garam. Kita tunggu cili dia masak dalam 10 atau 15 minit sampai dia pecah minyak. Cili dah masak. Pastikan betul-betul cili dah pecah minyak. Kita akan masukkan sayur. Kemudian masukkan ikan bilis. Kita akan tunggu dalam masa 10 atau 15 minit.
ada nak. Yes. Apa yang ke? Sayur dia dah aku masak. Dah lembik. Pada api. Ini sayur kesukaan saya. Memang berselera saya makan. Ada inilah dia sambal tumis sayur kangkung. Selamat mencuba.